Okey ya, kita boleh mulakan Surah At-Tahrim ayat yang ke-8. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuha wahai allazina orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Tubu bertaubatlah olehmu. Ilallah kepada Allah. Taubatan taubat nasuha asa mudah-mudahan Rabbukum Tuhan kamu bahwa yukafir ia hapuskan ankum dari kamu sayyiatikum akan kesalahan-kesalahan kamu. Wa yudkhilakum dan ia masukkan akan kamu jannatin ke kebun-kebun syurga. Tajri ia mengalir min daripada tahtiha bawahnya al-anhar oleh sungai-sungai. Yauma pada hari la yukhzi tidak ia hinakan Allahu oleh Allah an-nabiyya akan nabi walladzina dan orang-orang yang amanu telah beriman mereka ma'ahu bersamanya nuruhum cahaya mereka yas'a ia berjalan bracket ia memancar baina aidihim ni sekali ya, di hadapan mereka. Dalam Quran dia menggunakan hadapan tu selalu gunakan bahasa baina aidihim. Kalau diterjemah baina di antara aidi tu tangan-tangan, him tu mereka.
di antara tangan-tangan mereka. Jadi jangan terjemah macam tu. Ya. Sebab bahasa tangan itu letaknya di depan, bukan di belakang. Ya. Itu dalam Quran dia menggunakan bahasa baina aidihim. Sebab itu lepas depan, ya, dia biasanya akan menunjukkan kepada belakang. Ya. Tapi tak semualah. Kadang baina aidihim wa min khalfihim, selalu macam tu. Di hadapan mereka dan di belakang mereka, biasanya macam tu. Ya. Tapi rangkapan baina aidihim tu ingatlah. Maknanya jangan diterjemah baina di antara aidi, tangan-tangan, him mereka. Ya, itu tak jadi maksud, tak nampak maksud. Jadi baina aidihim rangkapan ni ialah di hadapan mereka, macam tu. Wa bi aimanihim, dan di kanan-kanan mereka. Yaquluna, mereka berkata, Rabbana, wahai Tuhan kami. Atmim, sempurnakanlah oleh Engkau. Lana, bagi kami. Nurona, akan cahaya kami. Waghfir, dan ampunkanlah oleh Engkau. Dan ampunkanlah oleh Engkau. Lana, bagi kami. Innaka, sesungguhnya Engkau. Ala, atas. Kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu. Qadir, amat berkuasa. Baik, saya masuk mula surah At-Tahrim, ya, ayat 8 ini. Ya ayyuhalladzina amanu, tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, bertaubatlah olehmu kepada Allah. Taubat nasuha. Ya. Ada yang mentafsirkan, ya, taubat tu seperti nasuha. Nasuha ni zaman Nabi dulu ada seorang bernama Nasuha. Nasuha ini bila dia bertaubat, ya, sehingga hartanya ia habis dibelanjakan untuk fisabilillah. Ya, hanya tinggal Allah dan Rasul pada diri dia. Itu nasuha. Tapi tafsir macam ni katanya salah. Ya, sebab dia tidak ditujukan kepada seseorang. Ya, walaupun memang ada nama seseorang tu zaman Nabi namanya Nasuha. Dia betul-betul, ya, menunjukkan seorang yang begitu ikhlas bertaubat kepada Allah Ta'ala. Ya. Jadi, tapi itu bukan sebagai tafsirannya. Ya, Nasuha ini lebih kepada, ya, taubat yang semurni-murninya. Ya, apa yang dikatakan taubat semurni-murninya maknanya, ya, dia tidak akan kembali lagi, tidak akan mengulangi lagi. Itu, ya, dikatakan sebagai benar-benar bertaubat. Ya. Jadi, ya, dengan niat dia tidak akan mengembalikan lagi kejahatan-kejahatan itu atau melakukan kejahatan-kejahatan itu. Lebih kepada makna yang sedemikian, bukan menunjukkan kepada seseorang. Jadi, tingkatan taubat ni adalah taubat yang baik. Sebagai nama nasuha, iaitu taubat yang semurni-murninya, sebaik-baiknya. Asa rabbukum, mudah-mudahan Tuhan kamu,
an yukaffira ankum. Mudah-mudahan Tuhan kamu bahawa ia hapuskan dari kamu sayiatikum akan kesalahan-kesalahan kamu. Ya. Jadi sebelum bertaubat tu, berbagai-bagailah liku-liku kehidupan, kejahatan, ya, kesesatan yang telah dilakukan atau kezaliman yang dilakukan. Ya, selepas dia bertaubat, benar-benar diminta ampun kepada Allah Ta'ala. Dia tidak akan mengulangi lagi. Kalau seandainya dia berdosa kepada Allah, dia diminta ampun kepada Allah. Seandainya dia menzalimi manusia, maka dia minta ampun kepada orang yang dizalimi. Atau dia menipu seorang, maka dia mohon maaf kepada orang itu. Sebab itu permohonan ampun kepada Allah ni lebih mudah. Tetapi kalau kita bersalah kepada manusia ni, itu yang susah. Susah apa? Kalau ada lagi. Kalau tak ada lagi kan susah. Itu maknanya berdosa dengan manusia lebih susah. Berdosa dengan Allah ni, kita lebih mudah untuk minta ampun kepadanya. Itu. Jadi dengan taubat yang benar-benar tadi, insya-Allah, maknanya dalam ayat ini insya-Allah, kesalahan-kesalahan yang lalu itu, mudah-mudahan akan terhapus. Kerana apa? Kerana kebaikan kehadapan yang mereka lakukan. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar. Dan ia masukkan akan kamu ke kebun-kebun syurga. Ia mengalir daripada bawahnya al-anhar, oleh sungai-sungai. Ini mereka yang dulunya jahat, dulunya maksiat. Tapi dia bertobat. Akhirnya Allah Ta'ala terima taubatnya dan dimasukkan ke dalam syurganya. Sebab itu kadang kita tak tahu pengakhiran seseorang. Awalnya terkadang baik, awalnya terkadang soleh, pengakhirannya kita tak tahu. Kemungkinan pengakhirannya dengan maksiat dan sebagainya, sehingga mati dikatakan sebagai mati su'ul khotimah, seburuk-buruknya kesudahan. Terkadang seseorang itu yang kita pandang ahli maksiat, orang yang tidak pernah melakukan suruhan Tuhan. Satu masa dia bertobat, dia lakukan sungguh-sungguh, dia kembali kepada Allah, beribadat sungguh-sungguh kepada Allah. Lalu dia pun diampunkan dosanya oleh Allah dan matinya dalam keadaan husnul khatimah, sebaik-baik kesudahan. Sebab itu kita tak bolehlah nak membaca orang lain saja, kita sendiri tak baca, diri kita tak baca. Itu maknanya satu sifat yang kurang baik. Baik. Allah akan masukkan seseorang tu yang diterima taubatnya, masuklah ke surga Allah. Yauma la yuhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Pada hari kiamat itu, tidak ia hinakan oleh Allah akan Nabi dan orang-orang yang telah beriman mereka bersamanya. Pada hari yang paling hina, pada hari kiamat besok, tapi Allah tidak akan hinakan para Nabi. Dan Allah tidak hinakan orang-orang yang beriman bersama Nabi-Nabi mereka. Nuruhum yas'a aidihim. Cahaya mereka, ia memancar di hadapan mereka. Maknanya, cahaya dalam keadaan yang begitu gelap untuk menuju ke sirat atau jalan, dalam keadaan jalan untuk menuju ke syurga, adalah jalan itu gelap, bersama dengan orang-orang yang kafir nak menuju ke neraka.
dalam keadaan yang begitu gelap. Tapi orang-orang yang beriman ada cahaya. Cahaya di hadapan mereka, yang memancar di hadapan mereka, dan cahaya yang berada di kanan mereka. Ya, tidak kegelapan. Sehingga orang-orang kafir minta, ya, bagilah aku cahaya sedikit, ya, supaya aku nampak jalan. Tak dapat, sebab cahaya itu adalah pemberian Allah Ta'ala. Jadi mereka dalam keadaan gelap, membuta. Macam itulah bahasanya. Ya. Orang beriman, ya, dengan cahaya yang menerangi di hadapan mereka dan di sebelah kanan mereka. Yaqulun, mereka berkata, Rabbana atmim lana nurona. Wahai Tuhan kami, sempurnakanlah oleh Engkau bagi kami akan cahaya kami. Ya. Maknanya, minta sempurnakan cahaya itu kepada Allah sehingga ke surga. Ya. Sedangkan orang-orang munafik, mereka kegelapan, tak dapat cahaya. Bukan orang kafir saja, orang munafik pun, ya, gelap nak menuju ke arah neraka ataupun sirat itu satu jalan, ya. Kita kena faham, sirat ni satu jalan. Jalan ni lepas hisab, lepas dihisab tadi ada satu jalan. Jalan itu menuju ke syurga atau menuju ke neraka. Ya. Tapi, ya, terkadang orang gambarkan sirat ini, ya, macam-macam, sehingga mengatakan, ya, yang paling pelik sekali, rambut dibelah 7 helai. Ya, mana punya hadis tu? Ya, rambut dibelah 7 helai. Tak nampak langsung dah 7 helai, dibelah satu rambut dibelah 7 helai. Manalah hadis tu, ya, yang mereka ambil. Ya, sedangkan Allah katakan sirat. Ya, dalam hadis pun disebut sirat. Ya, yang jelasnya sirat itu jalan. Jalan untuk menuju ke syurga atau menuju ke neraka. Itulah sirat. Dalam perjalanan itu memang gelap. Ya, hanya orang yang beriman sahaja ada cahaya. Sampailah menuju ke syurga. Orang munafik gelap, orang kafir pun gelap. Ya. Dalam kegelapan, sehingga mereka minta cahaya itu daripada orang beriman. Mana nak dibagi? Ya, orang beriman pun bukan dia punya, Allah yang bagi. Ya, tak dapat nak dibagi dan diharamkan nak dibagi pada orang lain, yang kafir atau yang munafik. Ya. Kemudian doanya waghfir lana, dan ampunkanlah oleh Engkau bagi kami. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Engkau atas tiap suatu amat berkuasa. Ya, Allah yang berkuasa, ya, di atas tiap-tiap sesuatu. Baik, teruskan, ya, ayat 9, ya. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, jahidi, berjihadlah oleh engkau jahid, asalnya mati, ya, jahid, ya. Nak sambung jadi jahidi. Al-kufar akan orang kafir, wal munafikin, dan orang-orang munafik. Wahlus, dan berlaku keraslah oleh engkau. Dan berlaku keraslah oleh engkau alaihim, atas mereka. Wa ma'wahum, dan tempat kembali mereka Jahannam, neraka Jahannam. Wa bi'sal masir, dan seburuk-buruk tempat kembali.
Saya semula. Ayat 9. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, jahidil kuffara wal munafikin. Berjihadlah oleh engkau terhadap orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Berjihad ini dengan lisan, dengan hujah. Tapi kalau dengan orang kafir ni, mengikut tafsir katanya bisaif, maknanya dengan pedang. Ya. Tak ada orang kafir dengan lisan dan hujah, tapi ya, orang kafir ni ya dengan pedang ni. Macam itulah. Wal munafikin, dan orang munafik. Orang munafik ni dia punya apa? Jihadnya ialah nak menghadapi orang munafik, berjihad dengan lisan, dengan lidah dan dengan hujah. Dengan hujah keterangan. Pertama diutamakan Quran. Itulah hujah untuk orang-orang munafik. Jadi wahluz alaihim, dan berlaku kasarlah oleh engkau atas mereka. Maknanya jangan berlembut kepada mereka. Sebab mereka akan naik kepala. Wa ma'wahum, dan tempat kembali mereka Jahannam, neraka Jahannam. Wa bi'sal masir, dan seburuk-buruk tempat kembali. Artinya kedudukan tu bukan kita yang mengatakan, tapi Allah yang telah memberitahu. Mana kau tahu dia itu masuk neraka? Itu pertanyaan-pertanyaan orang yang mempersoalkan. Tapi jawapannya ialah Allah sendiri yang telah mengatakan. Orang kafir, orang munafik, tempat mereka adalah neraka Jahannam dan seburuk-buruk tempat kembali. Sebab orang munafik ni, mereka bersama dengan Nabi. Orang kafir ni, mereka dah menunjukkan memang niat nak memerangi Nabi dan orang-orang mukmin. Dia tetap menentang. Jadi jelas kekufurannya. Orang munafik ini berpura-pura. Jadi nak mengatasi orang munafik ini, lawan dengan lisan. Berlaku kasar, iaitu dengan ancaman-ancaman Allah, hujah-hujah daripada Allah, peringatkan azab Allah terhadapnya. Itu maknanya terhadap orang munafik. Baik, saya sambung lagi ayat yang ke-10. Daraballah, telah mencontohkan oleh Allah. Masalan, akan satu perumpamaan. Dalam Quran ni kalau perkataan doroba dengan masalan, senang nak dipahami. Mana doroba ni, kalau asal makna dia pukul, doroba ni. Tapi kena tahulah bahawa doroba ini adalah makna kalimah yang banyak makna. Bukan sekadar pukul. Tapi kalau doroba depannya ada masal, masal tu berasal daripada misal. Masal misal. Jadi doroba ni terjemahkan contoh, masal terjemahkan misal. Telah mencontohkan oleh Allah akan satu misal atau satu perumpamaan. Terjemah macam tu. Lillazina, bagi orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Imra'atan Nuh, isteri Nuh. Wamra'atan Lut, dan isteri Lut. Kanata, adalah ia berdua.
tahta, di bawah. Abdaini, dua hamba. Kalau satu disebut abdun, kalau dua ada yanun. Abdaini, dua hamba. Min, daripada. Abdina, abdina, ibadina, hamba-hamba kami. Solihaini, dua orang yang soleh. Kalau satu solihin, kalau jamak, kalau dua solihaini, yanun tunjukkan dua. Abdaini, solihaini, itu dua. Fakhonata, maka telah mengkhianati ia berdua. Maka telah mengkhianati ia berdua. Falam, maka tidak. Yughniya, ia berdua mempertahankan. Ia berdua mempertahankan. Anhuma, dari keduanya. Minallah, daripada Allah. Syai'an, sedikit pun. Wakila, dan telah dikatakan ia. Udkhula, masuklah oleh engkau berdua. An-naro, ke neraka. Ma'a, bersama. Ad-dakhilin, orang-orang yang masuk. Ni ada apa langsung? Ada aneh. Minum. Baik, kita teruskan ayat yang ke-10. Daraballahu masalan lillazina kafaru imra'atan Nuhin wa imra'atan Lut. Telah mencontohkan oleh Allah akan satu perumpamaan bagi orang-orang yang telah kafir mereka. Istri Nuh dan istri Lut. Kanata tahta abdaini, adalah ia berdua di bawah dua hamba daripada min ibadina, daripada hamba-hamba kami. Solihaini, dua orang yang soleh. Fakhonata, maka telah mengkhianati ia berdua huma, akan keduanya, iaitu mengkhianati suaminya. Falam yughniyah anhuma minallahi syai'an, maka tidak ia mempertahankan, maka tidak ia berdua mempertahankan anhuma, dari keduanya, iaitu dua hamba Allah tadi, minallahi syai'an, daripada Allah sedikit pun.
mana mereka tidak akan dapat mempertahankan, ya, dengan kedatangan, ya, azab Allah buat mereka. Waqila dakhulan nar, dan telah dikatakan, ya, masuklah oleh engkau berdua ke neraka. Ma'adakhilin, bersama orang-orang yang masuk. Ya. Di sini, ya, nak menunjukkan bahawa, ya, isteri kepada Nabi, iaitu Nabi Nuh dan Nabi Lut. Tapi isterinya, dia di bawah suami yang begitu soleh, pilihan Allah Ta'ala. Tapi isteri ini derhaka, ya, tidak mau ikut jalan suaminya. Dia mencari jalan sendiri. Ya. Sebab itulah, ya, dikatakan, ya, oleh Allah Ta'ala, keduanya tidak akan dapat mempertahankan, ya, daripada azab Allah, dan keduanya akan masuk ke neraka. Ini terang-terang, ya, dinyatakan dalam Quran. Mana isteri Nabi itu, ya, bukan isteri orang biasa. Isteri Nabi pun, ya, akan masuk ke neraka. Ya, disebabkan apa? Disebabkan kedurhakaannya. Ia tidak mau menurut jalan yang dibawa oleh suaminya. Jalan suami tadi adalah jalan yang lurus, jalan pimpinan Allah. Tapi, ya, isteri Nabi Nuh, ia menganggap bahawa Nuh tu gila. Ikut kaumnya. Kaumnya cakap Nuh gila, isterinya pun cakap gila. Ya. Yang isteri Nabi Lut pula apa kurangnya? Oh, dia menunjukkan kepada kaumnya, kat rumah tu ada tetamu-tetamu. Tak tahu tetamu daripada mana. Ya. Semuanya cun-cun, ya, lelaki tu, ya, malaikat sebenarnya yang datang. Oh, dia dibagi tahu dekat kaumnya. Dahlah kaumnya, ya, berpusu-pusu datang ke rumah, ya, Nabi Lut, ya, berkeliling kat rumah. Kerana apa? Tergila-gila dengan tetamu-tetamu luar. Ini peliknya kaum Nabi Lut. Dia tak boleh nampak tetamu luar datang. Tetamu luar datang, ya, dia gila. Ya. Itu sikap kaum Nabi Lut. Dia suka kepada lelaki, bukan suka kepada perempuan. Lelaki suka lelaki. Ini ceritanya. Jadi, isteri Nabi Lut bersubahat. Itu ceritanya. Dia bersekongkol dengan kaumnya yang mungkar. Sebab itu, dua-dua ini Allah dah cop bakal masuk neraka. Padahal, dia punyalah senang jalan dia ke syurga. Dia taat kepada suaminya, ya, dia akan masuk syurga. Punyalah senang. Tetapi dia nak cari jalan yang payah, yang sengsara. Maka akhirnya keduanya terseksa. Di dunia dah terseksa. Isteri Nabi Nuh ditenggelam dalam air. Ya, terseksa dalam banjir besar. Yang isteri Nabi Lut juga terseksa dalam azab. Ya, hujan batu panas. Ya. Kerana apa? Tak nak ikut suaminya keluar daripada negeri itu. Jadi Allah dah cop dia. Ya. Memang dah dimeteri bahawa dia akan masuk ke neraka. Ya. Itu dikatakan di sini. Allah telah mencontohkan, ya, dua perempuan, satu isteri Nabi Nuh, satu isteri Nabi Lut. Keduanya telah mengkhianati suaminya. Akhirnya keduanya tidak dapat mempertahankan seksaan Allah, dan dia akan masuk ke neraka bersama orang-orang yang masuk ke dalamnya, bersama orang-orang lain yang masuk ke dalamnya, dalam neraka. Baik, itu sama lagi. Ayat yang ke-11. Wadarabah.
dan telah mencontohkan Allahu oleh Allah. Masalan, satu perumpamaan. Lillazina, bagi orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Imra'ata Fir'aun, istri Fir'aun. Di waktu qalat, telah berkata ia, Rabbi, wahai Tuhanku, ibni, benalah oleh engkau, li, bagiku, indaka, di sisi engkau, baitan, akan sebuah rumah, fil jannah, dalam surga, wa najjini, dan selamatkanlah oleh engkau akan daku, dan selamatkanlah oleh engkau akan daku, min Fir'aun, daripada Fir'aun, wa amalihi, dan amalnya, wa najjini, dan selamatkanlah oleh engkau akan daku, minal kaumi, daripada kaum, az-zalimin, orang-orang yang zalim. Ayat yang ke-12. Wa Maryam, dan Maryam, ibnata, anak perempuan, Imrana, Imran, allati, yang ahsanat, telah memelihara ia, farjaha, akan kehormatannya, fanafahna, maka telah kami tiupkan, fihi, padanya, min, daripada, ruhina, roh kami, roh kepunyaan kami, wa saddaqat, dan telah membenarkan ia, bi kalimati, dengan kalimah-kalimah, Rabbiha, Tuhannya, wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa kanat, dan adalah ia,
minal qanitin, daripada orang-orang yang taat. Baik, saya semula. Wa daraballahu masalan lilladzina amanu, dan telah mencontohkan ia oleh Allah akan satu perumpamaan bagi orang-orang yang telah beriman mereka, yaitu imrata Fir'aun, isteri Fir'aun. Idh qalat, di waktu telah berkata ia, Rabbi bnili indaka baitan fil jannah, wahai Tuhanku, binalah oleh engkau bagiku di sisi engkau sebuah rumah fil jannah, dalam syurga. Wa najjini, dan selamatkanlah oleh engkau akan daku, min Fir'aun wa amalihi, daripada Fir'aun dan amalnya. Wa najjini minal qaumiz zalimin, dan selamatkanlah oleh engkau akan daku daripada kaum orang-orang yang zalim. Ini contoh yang baik, contoh untuk orang beriman, yaitu isteri Fir'aun, Asiyah, bukan Aisyah, Asiyah. Asiyah ini, dia beriman dengan Nabi Musa alaihissalam. Asiyah ini beriman dengan Musa alaihissalam. Dan dia tergolong sebagai perempuan yang beriman, walaupun dia diazab sekalipun oleh Fir'aun, tapi dia tetap beriman. Dan Allah telah apa yang dipohon olehnya, Allah telah perkenankan. Apa yang dipohon oleh isteri Fir'aun, dia minta kepada Allah supaya dibinakan satu rumah dalam syurga. Sebab itu kita kena faham, kalau disebut dalam Quran jannah, jannah ni maknanya syurga yang masih umum. Maknanya jannah ni taman, masih umum, kosong. Sebab itu isteri Fir'aun minta buatkan satu rumah dalam taman tu, dalam syurga tu, atau syurga namanya. Jadi syurga tu bukan rumah, syurga tu taman. Dalam syurga itu ada rumah-rumah. Tu kena ingat. Macam seorang perempuan yang redha kematian anak kecilnya, Allah buatkan untuknya sebuah rumah di syurga, hadis qudsi. Allah buatkan untuknya sebuah rumah dalam syurga. Dinamakan rumah itu Baitul Ham, rumah pujian. Kepada seorang ibu yang redha kematian anak kecilnya, maka Allah Ta'ala binakan untuknya sebuah rumah di syurga. Macam isteri Fir'aun minta buatkan sebuah rumah fil jannah. Jadi dalam jannah itu ada rumah. Tu kena faham. Khawatir pula. Tu khawatir pula. Kita seorang-orang lah, orang-orang masuk ke syurga. Masuk ke syurga, masuk taman, tak ada rumah. Masuk taman je, tak ada rumah. Agak-agak macam mana tu? Dia masuk ke syurga. Masuk syurga tu masuk ke taman. Taman itu tak ada rumah. Okey, sambung lagi Yang kedua, wa Maryam, dan Maryam, ibnata, anak Imran
Maryam anak Imran allati ahsanat yang telah memelihara ia farja'a akan kehormatannya. Maryam ni tak berkahwin, tapi dia jaga diri ya daripada perbuatan-perbuatan jahat. Ya, dia jaga kehormatan dia. Ya, Allah telah pilih dia, fa nafahna fihi min ruhina, maka telah kami tiupkan padanya daripada roh kepunyaan kami. Mana ditiupkan roh, itu Nabi Isa. Ya. Dia mengandungkan Nabi Isa tanpa bapa. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, dan telah membenarkan ia dengan kalimah-kalimah Tuhannya. Kalimah-kalimah ini boleh dikatakan sebagai syariat. Ya, syariat-syariat Allah. Wa kutubihi, dan kitab-kitabnya yang diturunkan, kalau diturunkan kitab pada rasul-rasulnya, pada anaknya pun ya, Isa, dia akan beriman. Wa kanat minal qanitin, dan adalah ia daripada orang-orang yang taat. Dia tergolong sebagai kaum yang mentaati Allah Ta'ala. Jadi perumpamaan ini, dua perumpamaan perempuan jahat, dua perempuan yang baik dan dijadikan sebagai tauladan baik. Siapa yang baik? Iaitu isteri Firaun, Asyah, dan juga Maryam. Ya, tapi Nabi ada mengatakan katanya, ya, termasuk Aisyah, kata Nabi, ya, Aisyah. Jadi Aisyah juga termasuk dalam golongan dua perempuan ini, dua contoh perempuan ini, macam tu. Ya. Baik, ya, kalau ada pertanyaan boleh kita buka sekarang ni, ya. Silakan, ya. Buka mic lah kalau nak tanya. Kalau nak tanya buka mic, ya. Mic dia buka. Itu surah, ya, Tahrim, ya, yang bermaksud, ya, pengharaman, ya. Ya, saya. Ya. Ya. Nasuha ni nun sod ha. Kena cari perkataan nun sod ha. Ya. Jadi nasuha, ya. Ya. Jadi perkataan nasihat kan? Nasihat. Daripada perkataan nasihat. Ya. Jadi nasuha ni kira masdar. Masdar daripada perkataan nun sodhan. Ya. Saya terjemah kalau biasa sa'a mana usaha, mana jalan kan. Tapi nak menyesuaikan cahaya tu, kita lebih tepat kepada apa tadi? Menerangi kan. Mula berjalan, ya. Lepas tu bracket dengan makna menyinari, memancar. Memancar tu cantiklah, nak menyesuaikan, ya. Asalnya sin ain ya. Alif maksurah. Sa'a yas'a. Sa'i daripada sa'i. Sa'i daripada sa'a. Berjalan. Itu sa'i. Digunakan perkataan sa'a. Ya. Satu lagi apa kalau haji? Ramal kan? Ramal tu berjalan anak-anak. Lawan sa'i. Ya.
Ramal. Ramal tu mana berjalan, berlari-lari anak, lari-lari anak. Tu ramal. Ya. Okey, sama, alhamdulillah. Yang lain ada pertanyaan? Tak ada. Sekadar itu akan datang kita boleh masuk suratul mulk, okay? Suratul mulk, insya-Allah. Ya. Okey, cikgu baca doa dulu cikgu.